So hari ni my girlfriends ajak hang out. So I think I should spend some time with my girlfriends. Lagi pun dalam tak jumpa. And I should my travel mate. Food blogger in the making. Lighting, okay. Check it out. Second. Our photographer. Once again, the other table set. Cerita dia tadi, table set tadi dah tak gambar. Tapi the thing is, Teapot baru sampai. So, and terpaksa ambil lagi sekali. Kan, and? ni namanya boomerang . Boomerang session. Come on, Sunny, it's not that bad. There is nothing to be afraid of. So why you get lost? Thanks to Ada, we managed to find apa? Kocili. The third branch. Ada, thank you. Okay. Eh, cepat makan sepas tengah. Okay, bye. Bye. Okay, so we're going to finalize. Not, eh? It's not. Definite. Ta-da! Astaghfirullahalazim. Ha, kau. Okay. I promise this is the finale. Gold chili for our dinner. Finally, butter chicken with this too. Bon appetit! Apa bodoh? Dia marah. Dah lapar. Tapi nak tangkap kat gambar cantik. Aku cener. Orang paling last makan. Semua orang dah habis. Sebab orang ni pembazir nak habis kan. Awak dah letak nasi sana, letak nasi sini. Sebab dah nampak dia buat video.